Mari. Saya ajar kita nama Mari. Mari ek ekspi orang di kemari. Dua pendek saya lihat. Jino ek buruk kata ek pendek saya. Tapi usah jahat mami saya Mari pendek tu kita kita saya. Tak kes kes majalah tu Mari. Tak siapa. Oseh lagi tu sekuen dia tak ada duit.